Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kami kumpulan The Kaizen dari IPG Kampus Pendidikan Teknik Bandar Instek Negeri Sembilan mempersembahkan satu kit inovasi pembelajaran pendidikan Islam Wudhu Superb Kit. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Muhammad Akasha Hawari bin Muhammad Fuad selaku Ketua, Muhammad Faris Hakimi bin Muhammad Basir, Cik Wan Radiah Syuhada binti Zainal, Nur Alia Izzati binti Abdul Hamid, Nur Qasrina Balkis binti Abdul Rahim, Nur Wahida binti Amirunzi, Siti Haja binti Mat Nawawi dan Tengku Nur Nazira binti Tengku Muhammad Aziz. Apa itu Wudhu Superb Kit? Wudhu Superb Kit adalah satu modul pembelajaran yang lengkap mengenai wudhu. Wudhu Superb Kit ini juga mengandungi elemen nota, buku cerita, video pengajaran serta kuiz permainan yang berunsurkan interaktif serta sesuai untuk tujuan pembelajaran. Pernyataan masalah. Melalui tinjauan awal pelaksanaan sesi pengajaran dan pembelajaran pendidikan Islam darjah 1, dapati bahawa kaedah pengajaran dan pembelajaran bagi subtopik wudhu sukar untuk difahami oleh murid kerana ianya lebih kepada bentuk praktikal. Murid mempunyai masalah dalam mempraktikkan wudhu mengikut urutan yang betul, khususnya sewaktu PDPR. Objektif inovasi kami ialah yang pertama, memudahkan murid tahun 1 menerima pengajaran dan pembelajaran mengenai wudhu yang berbentuk praktikal dengan lebih berkesan. Yang kedua, murid dapat mengingati urutan wudhu dengan lebih mudah dan efektif kerana menggunakan visual dan audio yang sangat menarik. Dan terakhir sekali, dapat meningkatkan pemahaman murid mengenai perkara asas dalam wudhu seperti tujuan, rukun wudhu, perkara sunat, makruh dan perkara yang membatalkan wudhu. Penghasilan produk inovasi, fasa pembangunan. Wudhu Superb Kit ini didatangi dengan dua bentuk nota yang menarik. Yang pertama, nota yang berbentuk buku cerita bertemakan animasi Upin dan Ipin. Dan yang kedua, nota beserta video pengajaran wakil ahli kumpulan kami. Dan berikut disertakan dengan gambaran penghasilan produk inovasi kami. Berikut merupakan nota berbentuk buku cerita yang telah dihasilkan mengenai wudhu bertemakan animasi Upin dan Ipin. Seterusnya berikut ialah nota berbentuk video pengajaran yang telah kami hasilkan bagi pelaksanaan pembelajaran yang lebih menarik. Assalamualaikum murid-murid. Apa khabar semua? Hari ini Ustazah akan ajar mengenai tajuk wudhu sempurna. Selain itu, Wudhu Superb Kit ini juga turut dibangunkan dengan video tutorial pelaksanaan wudhu yang lebih praktikal sebagai panduan kepada para pelajar bagi memahami cara pengambilan wudhu yang lebih sempurna. Setelah pelajar membaca nota, menonton video pengajaran serta menonton video tutorial cara pengambilan wudhu yang lebih sempurna, murid dikehendaki untuk menjawab kuiz yang telah disediakan. Kuiz ini bertujuan untuk menilai tahap pemahaman pelajar mengenai topik wudhu. Malah, melalui kuiz yang disediakan ini juga wujudnya unsur interaktif dalam kalangan pelajar. Setelah selesai pelaksanaan fasa pertama iaitu fasa pembangunan, seterusnya kita beralih pula kepada fasa yang kedua iaitu fasa pelaksanaan intervensi. Di mana
kajian rintis telah dijalankan terhadap seorang murid untuk menguji kemampuan murid tersebut untuk mengambil wudhu dengan betul setelah didedahkan dengan Wudhu Superb Kit. Seterusnya, 4 inovasi yang kami dapat perhatikan terhadap kumpulan sasaran iaitu murid. Yang pertama, dapat meningkatkan kefahaman murid berkaitan wudhu. Yang kedua, dapat menerapkan kemahiran mengaplikasi wudhu dengan lebih sempurna. Yang ketiga, dapat menerapkan aktiviti learning for fun dalam kalangan murid. Dan yang terakhir sekali, ialah inovasi ini adalah mesra pengguna di mana ia boleh diakses pada bila-bila masa dan boleh dijadikan bahan pembelajaran secara kendiri. Berikut merupakan 4 inovasi terhadap murid. Kami juga telah mendapat maklum balas pengguna dalam kalangan murid yang memberikan maklum balas yang positif berkaitan inovasi yang telah kami hasilkan. Dan murid juga berasa sangat seronok mengikuti setiap elemen yang terdapat dalam Wudhu Superb Kit. Selain itu juga, kami turut mendapat beberapa maklum balas pengguna dalam kalangan guru yang turut memberikan maklum balas yang positif terhadap inovasi yang dihasilkan. Antara maklum balas yang telah kami dapat ialah bahan inovasi yang dihasilkan ini bersifat fleksibel. Guru boleh menggunakan sebagai bahan pengajaran semasa PDP maupun PDPR. Seterusnya ialah penggunaan elemen berunsurkan interaktif dalam inovasi ini memudahkan guru untuk mengambil perhatian murid ketika sesi PDP dijalankan. Dari sudut novel kurikuler, Wudhu Superb Kit ini mempunyai elemen didik hidup serta menerapkan pedagogi 6C dalam pendidikan abad ke-21, bahkan dapat menjadi alat sokongan kepada pembelajaran murid scaffolding. Kami harap inovasi kami iaitu Wudhu Superb Kit dapat membantu ramai murid-murid untuk lebih memahami dan mengetahui tentang wudhu dengan sebaik-baiknya. Seterusnya, membolehkan mereka menerapkan dan mengaplikasikan pelajaran wudhu dalam kehidupan seharian. Sekian, terima kasih.